Okey, saya nak tunjukkan tutorial macam mana cikgu-cikgu nak isi pemantauan PDPR menggunakan ID D5 eh. Jadi yang pertama, apabila kita menggunakan browser Chrome, kita akan berhadapan dengan sedikit masalah yang hanya one off je kita boleh selesaikan. Buat sekali lain kali dah tak perlu. Kalau kita menggunakan laptop atau komputer, kita perlu klik daerah kan. Apa yang berlaku, dia tulis you need permission. Ini kerana kita menggunakan account personal eh. Ha, ni Gmail personal saya. Jadi apa yang saya perlu buat, untuk setting kali pertama, saya cadangkan kita buat satu browser Chrome khas untuk kita punya ID D5. Jadi dia tidak conflict atau mengganggu ID personal kita. Caranya, saya tunjukkan. Kita klik gambar kita. Kalau dia tak ada gambar, dia ada macam huruf. Okay, klik. Kita ada keluar butang add. Ini menggunakan komputer atau laptop eh. Kalau menggunakan smartphone, tengok panduan lain. Okay. Okay, kita tekan tadi, dia keluar macam ni. Tekan add. Ha. Tekan add, tulislah kat sini nama kita. Contohnya saya tulis Fazil MOE. Ha, saya buatlah kurungan D5. Ha, ini maksudnya nak membezakan browser Chrome kita dengan browser D5. Okay. Lepas tu pilihlah kita punya nak gambar mana-mana. Pilih dia. Tekan add. Ha, ni tick. Tekan add. Okay. Kemudian dia akan keluar Chrome macam ni. Tekan already a Chrome user. Sign in. Okay, kita klik. Dia minta kita punya email D5. Email ni bermaksud account ID D5. Dapatkan daripada guru ICT sekolah masing-masing. Dia mesti ada MOE-DL. Ha, inilah email D5 kita, account D5 kita. Okay, tekan next. Masukkan password kita. Okay, tekan next. Okay, dia akan keluar nak linkkan data Chrome ni dengan mana-mana account. Saya klik cancel je supaya dia tidak clash dengan saya punya account peribadi. Cancel je. Kemudian kalau kita ada extension dekat Chrome kita, saya just enablekan je lah eh. Ini kalau ada, kalau tak ada, teruskan macam biasalah. Ni maksudnya extension pada Chrome lah, dia nak suruh kita enablekan. Okay, jadi dah siap. Sekarang kita masuk balik pautan Google site kita. Yang Chrome biasa ni, saya akan tutup. Okay. Saya akan masuk yang kepada laman web PDPR tu. Haa ni. Saya copy yang atas ni. Saya nak kena pastikan browser yang saya pergi tu adalah browser bagi D5 saya. Jadi lain kali kalau kita nak log in, sebenarnya kalau kita check dekat desktop kita, dah muncul lagi satu Chrome. Ha, ni Chrome biasa saya yang personal ni. Dan kita muncul lagi satu icon dekat Chrome kita punya D5. Kalau saya pergi sini, apa yang berlaku? Saya masuk pautan dekat saya punya ID D5 ni. Saya klik Johor Bahru. Okay, dia belum sign in lagi. Okay, saya masukkan ID saya. Okay, saya tekan next. Okay, kalau kalau saya save lah. Lain kali dia akan tak perlu lagi sign in. Jadi sekarang dah tak ada unit permission ni, boleh isilah macam biasa. Okay, saya akan test lagi sekali betul tak. Saya tutup. Saya buka saya punya ni D5 saya. Okay, untuk pastikan. Okay, saya klik Johor Bahru. Okay dah, lain kali. Jadi kita tak perlu susah-susah. Kita terus cari browser Chrome D5 kita. Tak perlu lagi personal lain, D5 lain. Jadi saya ingat itu saja tutorial saya pada kali ini. Sekian, terima kasih.